Tuan dan Pertua, teman-teman Alayyam Muhammad, status keselamatan di kawasan ESS Zone pada umumnya adalah selamat dan terkawal ketika ini di mana semua agensi yang terlibat, ATM, PDRM, APMM dan pihak berkuasa awam sentiasa berwaspada menghadapi sebarang kemungkinan ancaman walaupun sering mendapat maklumat tentang cubaan-cubaan pencolekan. ESCOM sentiasa bertekad untuk menyifarkan sebarang pencerobohan dan penculikan. Dari berlaku. Namun demikian ancaman seperti kidnap for ransom dengan izin masih boleh berlaku sekiranya kita kurang berwaspada. Semenjak insiden penculikan terakhir pada 14 Mei 2015, ESCOM berjaya menyekat dan mematah beberapa percubaan yang dilakukan dari masa ke semasa untuk mencolek rakyat Malaysia dan rakyat asing. Kejayaan ini adalah kerana tumpuan yang dilakukan oleh kerajaan sejak ESCOM ditubuhkan. Sebuah ini pelbagai inisiatif dalam mengukuhkan keselamatan E-zone telah dan sedang diambil termasuk mengukuhkan pos-pos pos keselamatan di pulau-pulau yang ada resort dengan peningkatan truk dan kelengkapan meningkatkan kehadiran vessel sepanjang perairan S Zone kepada purata 85 vessel sehari daripada 39 vessel sehari sebelum ini mengoptimumkan penggunaan teknologi pengawasan UAV pesawat dan radar meningkatkan operasi penguatkuasaan di laut dan di darat setiap hari di kawasan laluan berisiko tinggi peningkatan pengumpulan maklumat baik secara domestik dan merentas sempadan serta engagement dengan komuniti melalui program gerak saraf, perang saraf dan eskom bersama masyarakat mendirikan sebuah sea basing platform dan menempatkan sebuah kapal ataupun mothership dengan izin sumbangan Petronas secara kekal di perairan Sabah Timur. Kedua-dua ini sudah pun beroperasi dan mewujudkan dua Island Forward Operational Base di Mabul Sempurna dan Pulau Bangi Kudat. Dijangka kedua-dua ini beroperasi akhir bulan depan. Semua inisiatif ini adalah dinamik di mana perancangan dan pelaksanaan kawalan penugasan operasi sentiasa disemak dari semasa ke semasa. Sukacita dimaklumkan bahawa pasukan keselamatan yang beroperasi di S-Zone beroperasi dari prasarana agensi masing-masing. Namun demikian, sepanjang tiga tahun ini, ESCOM telah menambah baik menaik taraf 35 pos-pos pasukan keselamatan di sepanjang S-Zone. Samping itu, ESCOM sedang dalam pembinaan prasarana bagi penempatan dua bah batalion satu batalion pasukan gerakan am dan satu batalion tentera darat serta pengkalan maritim sempurna bagi projek dalam tempoh RMK-11. Kerajaan juga prihatin dengan keperluan untuk meningkatkan kelengkapan operasi agensi-agensi keselamatan di kawasan S zone. Sebungan itu, kerajaan telah memberikan peruntukan bagi meningkatkan keupayaan sistem radar pengawasan serta perolehan 92 buah bot pelbagai jenis bagi melengkapkan kelompongan yang wujud di sepanjang E-zone. Dalam perihal pengurusan operasi di E-zone, juga telah membangunkan Eskom Fusion Center dan fasa 2 dan 3 menyusul dalam RMK 11. Prasarana semasa walaupun sebahagian kekurangan tetapi tidak menjejaskan operasi, namun penambahbaikan yang disusuli mampu meningkatkan keberkesanan operasi di E-zone. Tenom. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Amat Berhormat Perdana Menteri di atas jawapan dan saya melihat ini membuktikan bahawa kesungguhan kerajaan kita untuk memastikan uh, negeri Sabah terutamanya dalam keadaan sentiasa selamat. Tan Sri yang dipertua, uh, saya melihat bahawa kerajaan telah banyak membelanjakan berjuta-juta ringgit seperti mana yang telah di, uh, dijawab oleh yang amat berhormat Perdana Menteri dalam perancangan uh, kerajaan untuk memastikan, terutama di Pakarian di Negeri Sabah di kawasan S-Zone ini dalam keadaan selamat saya ingin bertanya Datuk Pengurusi uh, dalam soalan, soalan tambahan saya berkenaan dengan S-Zone ini uh, dan kita melihat bahawa Ops Get ops gasak dan juga ops bersepadu khas adalah antara operasi yang telah dilaksanakan untuk membentas pendatang tanpa izi, pendatang asing tanpa izin datuk speaker saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan apakah bentuk-bentuk pembaharuan yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan dalam memastikan kemasukan ini, pendatang asing tanpa izin di kawasan S-Zone kerana ini dapat dikengkang yang mana apabila berlaku kebanjiran pati untuk keluar dan masuk di kawasan A-Zone ini sudah tentu. Saya percaya sebagai contoh Datuk Pengurusi mungkin ada di antara mereka boleh menjadi tali barut yang mungkin tidak nampak oleh pihak pasukan keselamatan. Jadi saya minta apa pembaruan-pembaruan yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan dalam memastikan kemasukan pendatang asing tanpa izin ini melalui kawasan A-Zone. Terima kasih. Speaker. Tuan dan Pertua, salah satu langkah uh, yang uh, kerajaan lihat amat uh, berkesan ialah untuk meningkatkan uh, maklumat perisikan. Uh, maklumat perisikan sebelum uh, mereka masuk dalam kawasan dan sekiranya mereka dah masuk, mengesan mereka dan uh, mengambil tindakan terhadap kumpulan-kumpulan tersebut sebelum mereka mampu melakukan uh, sebarang uh, bentuk uh, keganasan ataupun uh, kegiatan seperti uh, penculikan dan sebagainya. Uh, saya diberitahu bahawa memang banyak uh, insiden yang uh, akan berlaku kalau sekiranya kita tidak mengambil tindakan proaktif dan pencegahan uh, yang tidak kita maklumkan sebab uh, dia menimbulkan soal keselamatan tetapi saya boleh uh, memberi gambaran uh, pada dewan bahawa dewan ini bahawa uh, memang banyak kes-kes yang telah uh, tidak terjadi oleh kerana uh, tindakan uh, proaktif yang telah diambil oleh pihak pasukan keselamatan. Sila, Kuala Terengganu. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Terima kasih, uh, dan Menteri. Uh, saya ingin menyentuh tentang bukan hanya kawasan S-Zone yang menghadapi banyak ancaman tetapi keseluruhan ya, South China Sea adalah merupakan kawasan yang makin bermasalah. Jadi kenapakah ya, kita kerajaan Malaysia tidak mengadakan lagi banyak latihan ketenteraan besar-besaran di kawasan tersebut sebagai deterrent, atau juga menggembeling tenaga dengan rakan-rakan ASEAN supaya kita menambahkan lagi sepakatan kita dan menunjuk show of force kerana masalah regional akan bertambah dari masa ke masa. Saya rasa ini adalah satu cara kita boleh ya memberi satu signal yang amat positif kepada penceroboh luar supaya jangan memasuki kawasan-kawasan yang tidak sepatutnya dan ini adalah lebih berkesan daripada kita mengambil bahagian dalam latihan tentera luar seperti baru ini di Timur Tengah. Ya, saya rasa ini adalah lebih positif dan ini adalah ya, satu cara yang lebih berkesan dan akan memberi kepercayaan bukan hanya kepada penduduk Sabah tetapi nelayan dan juga ya, penerokan-penerokan laut lain yang bermasalah sekarang ini. Ya, terima kasih. Tuan dan Pertua, kalau sekiranya ada unsur-unsur seperti pencurbuhan oleh kapal-kapal nelayan dari negara asing yang masuk dalam perairan kita kita mampu mengambil tindakan bagi mengusir mereka keluar daripada kawasan. Apa yang menjadi satu cabaran bagi kita ialah soal tuntutan bertindih antara negara di kawasan Laut Cina Selatan. Dan soal ini tak boleh ditangani dengan soal ketenteraan. Apa dah hakikatnya? Ia hanya dapat diselesaikan melalui rundingan dengan juga solidariti di kalangan negara-negara ASEAN dan juga pihak-pihak yang memberi sokongan kepada pendirian kita. Sila. Kalau makan. Speaker, jawapan yang diberi oleh Yang Berhormat Perdana Menteri memang tepat sekali kerana kita tidak mahu menggunakan ketenteraan. Tetapi apa yang kita difahamkan bahawa ISKOM ini sudah mengenal pasti tempat-tempat mereka masuk. Di Tawau kita ada tiga tempat, Kampung Titingan, Kampung Hidayat dan Wakubah. Jadi kita mau buat pos kawalan. Tetapi pos kawalan begitu lambat sekali. So kita tidak mau pos kawalan ini berjuta harga. Mungkin 150 ribu, 200 ribu untuk jaga tempat mereka masuk di kampung-kampung di tepi di tepi laut. Jadi kalau minta semua yang amat berhormat mungkin boleh mengarahkan supaya pos kawalan ini dapat disegerakan supaya orang-orang tidak boleh masuk lagi mase tuan tu uh, secara uh, cadangan kepada Karim Muhammad uh, saya akan kemukakan pada pihak Eskom sebab dia spesifik kepada kawasan kawasan tertentu yang disebutkan jadi saya akan uh, sampaikan uh, cadangan ini kepada pihak Eskom untuk beri, beri, beri pertimbangan yang sebaik mungkin mase hmm. yang berhormat tuan Nik Muhammad